empat PPV integrasi mula beroperasi percepat pemberian dos penggalak. Pengambilan pekerja asing secara pengecualian khas dibuka bermula 28 Januari. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yoyo Ain Laina Baharudin dalam utama satu tengah hari. Empat pusat pemberian vaksin PPV integrasi di Lembah Kelang mula beroperasi di Kuala Lumpur dan Selangor hari ini. Salah satunya PPV IDCC Shah Alam ia sekaligus mempercepat pemberian dos penggalak kepada orang ramai. Laporan Syahirah Abdullah. Seramai 4,000 penerima vaksin dijangka hadir pada hari pertama pembukaan Pusat Pemberian Vaksin PPV di Adil Convention Center IDCC Shah Alam. PPV yang beroperasi bermula jam 8 pagi sehingga 9 malam ini akan dibuka selama 2 bulan sehingga 15 Mac depan. Menurut pengurus PPV IDCC Shah Alam, Dr. Nur S. Nani Awaludin, PPV ini bakal menyumbang 40% penerima dos penggalak secara keseluruhan. Tambah beliau dengan tenaga kerja seramai ramai 150 orang petugas kesihatan dan sukarelawan akan membantu lagi kelancaran proses pemberian vaksin dos penggalak. Pada 16 Disember lalu, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata semua penerima dos lengkap vaksin COVID-19 jenis Sinovac berusia 18 tahun ke atas perlu mendapatkan sutikan dos penggalak selewat-lewatnya Februari ini. Beliau berkata individu berusia 60 tahun ke atas tanpa mira jenis vaksin yang diambil sebelum ini juga perlu mendapatkan mendapatkan suntikan dos penggalak pada tempoh berkenaan. Sekian laporan Syahirah Abdullah untuk Berita Radio RTM. Dalam pada itu, sebanyak 232,124 dos penggalak diberikan semalam, menjadikan kumulatif dos penggalak kini sebanyak 9,43,384. Angka itu dikemaskini oleh Kementerian Kesihatan melalui portal COVID-Now setakat pukul 11.59 malam tadi sebanyak 97.8% populasi dewasa di negara ini lengkap divaksin manakala golongan remaja berusia 12 hingga 17 tahun pula 88.1% telah melengkapkan suntikan vaksin Proses permohonan bagi pengambilan pekerja warga asing dalam sektor yang dibenarkan akan dibuka secara berperingkat. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan dalam satu kenyataan memaklumkan permohonan akan dibuka bermula 28 Januari ini. Ia bagi pengambilan 32,000 pekerja dalam sektor peladangan secara pengecualian khas manakala permohonan pekerja untuk sektor-sektor lain yang dibenarkan bagi penggajian pekerja asing termasuk sektor peladangan tanpa pengecualian khas akan dibuka pada 15 Februari. Beliau mengingatkan semua majikan agar mematuhi SOP kemasukan pekerja warga asing yang ditetapkan kerajaan. 16 bilion ringgit yang diperuntuk kerajaan dalam rancangan Malaysia ke-12 bagi projek tebatan banjir mampu mengurangkan impak ekonomi akibat kerosakan daripada bencana itu. Menurut Ketua Penyelidik Universiti Keuangan Islam Global, Profesor Madia Dr. Baharum Abdul Hamid, ia perlu dimanfaat ke arah pengurangan risiko serta daya tahan bencana. Katanya nilai kerosakan akibat banjir di beberapa negeri dianggap mencecah 20 bilion ringgit merupakan angka yang besar maka sudah sampai masanya negara mempunyai pelan perancangan jangka panjang untuk mengurangkan impak kerosakan bencana berkenaan seperti contoh kalau kita lihat antara projek tebatan banjir atau pelaburan bencana yang amat berjaya adalah Smart Tunnel. Dan kalau kita lihat Smart Tunnel telah berjaya menyelamatkan Kuala Lumpur daripada banjir besar untuk 2-3 tahun kebelakangan ini. Maka harus dilihat satu projek gergasi seperti ini dilaksanakan di tempat-tempat yang mempunyai masalah banjir seperti ini seperti contoh di Hulu Langat ataupun di Shah Alam atau kita kata di keseluruhan Lembah Kelang. Profesor Madya Dr. Baharum Abdul Hamid. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Bintulu melakukan pemantauan berterusan di kawasan berisiko banjir membabitkan daerah Sebauh, Tatau dan Bintulu. Pegawai Pertahanan Awam Daerah Bintulu, Lieutenant Pertahanan Awam Raidah Jomi berkata para anggota akan ditempatkan di daerah tersebut sebagai langkah berjaga-jaga serta respon awal sekiranya banjir. Kita telah melawat pusat pemindahan sementara PPS pada pagi tadi dan kita telah berhubung dengan pejabat daerah Sebau untuk memastikan keadaan di Sebau adalah terkawal dan uh, setakat ini ada berlaku banjir kilat di Sungai Pelan baru-baru ini berlaku di Sungai Pelan tetapi tidak melibatkan banjir yang um, sehingga masuk ke rumah lah cuma jalan cuma jalan yang ter, uh, dimasuki air Menurut Lieutenant Raidah, pihaknya turut melakukan uji pandu aset-aset yang akan digunakan ketika operasi termasuk bot laju bagi memastikan ia bersedia untuk digunakan pada bila-bila masa. Masih belum dapat janji temu dos penggalak, layari vaksincovid.protecthealth.com.my dan cari PPV terdekat. Daftar di PPV pilihan anda sebagai senarai menunggu. Perkembangan luar negara. China melaporkan 104 kes baru COVID-19 melibatkan penularan tempatan semalam. Berdasarkan laporan harian Suruhanjaya Kesihatan Kebangsaan, majoriti kes direkodkan di Henan iaitu 52 kes diikuti Tianjin 39 dan 8 kes di Guangdong. Selebihnya di Shanxi dan Zhejiang. 61 kes import turut dicatatkan di 8 wilayah. Sementara itu, bandar Zhuhai di selatan China menggantung perkhidmatan bas selepas mengesan sekurang-kurangnya tujuh kes varian Omicron. Langkah itu menyusul selepas arahan penutupan perniagaan seperti salon kecantikan, gimnasium dan panggung wayang kami selalu. Penduduk turut dinasihatkan agar tidak meninggalkan bandar yang bersempadan dengan Macau itu kecuali atas sebab penting. Kes jangkitan Omicron dikesan di Johai susulan ujian saringan COVID-19 yang dijalankan secara besar-besaran. Ia berikutan kes positif yang dilaporkan di bandar berjiran Zoshan awal minggu ini. Brazil memulakan pemberian suntikan vaksin COVID-19 kepada kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun. Vaksinasi bagi kumpulan itu telah diluluskan oleh pihak berkuasa kesihatan Anvisa bulan lalu. Lebih 20 juta kanak-kanak layak mendapat vaksin Pfizer-BioNTech. Masyarakat orang asli dan kanak-kanak yang mengalami masalah kesihatan adalah keutamaan vaksinasi. Presiden Jair Bolsonaro bagaimanapun berulang kali mengkritik tindakan tersebut. Bermula 19 Januari, setiap isi rumah di Amerika Syarikat boleh memesan sehingga 4 kit ujian kendiri COVID-19 daripada kerajaan. Pesanan akan diterima dalam tempoh 7 hingga 12 hari. Demikian menurut kenyataan White House. Pemberian kit ujian pantas secara percuma itu bertujuan mengimbangi permintaan yang meningkat secara mendadak susulan penularan varian Omicron. Presiden Joe Biden telah berikrar untuk menggandakan pemberian kit berkenaan secara percuma sebanyak 1 bilion unit. Menjelang Liga Malaysia 2022, bekas penyerang import Sabah FC Dennis Bochining diumum sebagai pemain baharu pasukan Kedah Darul Aman KDA FC bagi saingan musim ini. Bochining mengisi slot sebagai pemain import kota ASEAN. Terdahulu, KDAFC mengumumkan kehadiran Deci Machen Anguesen dan Jang Suk Won sebagai dua pemain import baru skuad hijau kuning. Perkembangan itu diumumkan KDAFC dalam penyataan menerusi Facebook. Pemain tenis nombor satu dunia Novak Djokovic ditahan pihak berkuasa Australia buat kali kedua hari ini. Visa pemain bintang Serbia itu juga dibatalkan sekali lagi. Kerajaan negara itu memutuskan Djokovic boleh memberi ancaman kepada orang awam kerana tidak divaksin. Dokumen mahkamah mendedahkan atlet berusia 34 tahun itu sedang menjalani tempoh tahanan di Melbourne. Djokovic sedang membuang membuat proses rayuan untuk menggugurkan tuduhan tersebut. Dalam pendakwaan yang, di, yang dijalankan di Mahkamah Berasingan, Australia menyifatkan kehadiran Djokovic akan meningkatkan sentimen anti-vaksin di negara itu. sekian berita yang disunting oleh Muhammad Fadli Osman dari Pusat Berita RTM. Dapatkan suntikan dos penggalak bersama kita tingkatkan imuniti. Assalamualaikum dan salam sejahtera.